Namun bila mana didapati daripada mereka yang zalim, maka Allah akan mengembalikan kepada orang yang dizalimi. Di dalam ayat ini diceritakan tentang kezaliman yang dilakukan oleh adik-beradik kepada saudaranya, yakni adik-beradik Benyamin kepada saudaranya, yakni kepada Benyamin sendiri. Oleh karena kezaliman itu, maka Nabi Yusuf ingin menyelamatkan Benyamin daripada kezaliman saudara-saudaranya, maka dibuatlah satu hailah, yakni satu tipu muslihat untuk menyelamatkan Benyamin daripada kekejaman saudaranya. Di dalam hal ini berdasarkan dengan sifat Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya Allah akan membela kepada orang yang dizalimi. Dan perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga syariat-syariat para nabi sebelum Rasulullah untuk membela hak orang-orang yang dizalimi, untuk membela al-mazlum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Allah tidak zalim kepada hambanya. Dalam hadits qudsi, "Inni haramtu adh-dhulma 'ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu." Allah mengharamkan perbuatan zalim. Sesungguhnya aku, yakni Allah, mengharamkan perbuatan zalim ke atas diriku, maka janganlah, dan aku haramkan kezaliman kepada kamu, maka janganlah kamu saling menzalimi. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda tentang 3 orang yang doanya mustajab adalah da'watul mazlum. Ittaqu da'watul mazlum. Hati-hati kamu daripada doa orang yang dizalimi. Fa innahu laysa bainahu wa bainallahi hijab. Karena doa orang yang dizalimi tiada hijab antara dia dengan Allah, artinya dikabulkan, walaupun yang dizalimi itu bukan Islam. Status dizalimi menjadi peluang kepadanya untuk menuntut kepada si zalim untuk dihukum, agar supaya orang ingin berbuat zalim berfikir sebelum dihukum oleh yang maha berkuasa subhanahu wa ta'ala dengan doa orang-orang yang dizalimi. Oleh sebab yang demikian, menyikapi kepada orang yang dizalimi hendaklah dibela dan ditolong. Baginda Rasulullah bersabda, "Unsur akhaka zaliman aw mazluman." Tolonglah saudaramu yang zalim dan dizalimi. Kata sahabat, yang dizalimi wajar untuk ditolong, namun yang zalim macam mana nak tolong? Tamna'hu an zulmih. Kamu cegah dia, kamu halang ia daripada berbuat zalim. Oleh sebab yang demikian, undang-undang yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh makhluknya adalah larangan berbuat zalim. Baik antar manusia, antar mukallaf, yang itu adalah merupakan keutamaan karena syariat ini ditujukan kepada mereka. Bahkan kezaliman itu akan menuntut hukuman kepada orang yang zalim, hatta kepada binatang, kalau binatang itu zalim. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diceritakan bahwasanya baginda Rasulullah bersabda, nanti di hari kiamat akan didatangkan kambing yang dia zalim kepada kambing lain di dunia, akan dituntut hak kambing yang dizalimi oleh Allah kepada kambing yang zalim. Kalau ada kambing yang hantam kambing lain dengan menyakit sampai kepada menyakitkan, maka nanti si kambing yang dizalimi itu akan diberikan haknya oleh Allah untuk menuntut kepada kambing yang zalim.
Ya Allah, bila mana ini kepada binatang, yang jahat kepada binatang yang lain, walaupun binatang tidak ada taklif syar'i kepada hayawan, namun bila mana didapati daripada mereka yang zalim, maka Allah akan mengembalikan kepada orang yang dizalimi, kepada binatang lain yang dizalimi olehnya. Hadza berkenaan dengan perbuatan zalim yang mesti dihentikan, dan juga membela hak orang yang dizalimi. Bila mana orang yang dizalimi dituntut bela, maka orang akan berfikir 1000 kali untuk berbuat zalim. Pembelaan kepada orang yang dizalimi bukan hanya sekedar simpati sahaja, tetapi menyelamatkan orang yang zalim, menyelamatkan orang yang dizalimi dengan mencegah perbuatan orang-orang yang zalim.